have numbers. Yeah, pasca ni, pasca itu, pasca sana, pasca sini. Ni apa benda ni? Sapi kau kata dah cat. Oh, keluping-keluping lah keluar ni. Ya Allah, ni kalau sagat dek jari ni bocor kau tahu. Kami tak patuh naik gandir. Patuh nama bawa pancik. Oh, tak selah kau lagi. Oh, tak kandir selah kau lagi. Kalau dosok kesempit. Oh, tak kandir selah kau lagi. Takut kami sampai mati. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari bangku penyokong Stadium Tungkup Doraman Paroi, Star of Paroi, suku akhir di antara pasukan Selangor bertemu dengan pasukan Negeri Sembilan FC. Dia ada drum lah. Perlawanan tak ada timbal-timbal balik dia. Kalau siapa menang, dia pergi suku akhir, separuh akhir, sorry. Dan kita harapkan Selangor malam ni mencapai kemenangan. Sebab kita dah ni tadi dengan jam apa bagai kan, takkan kita nak balik dengan kekalahan. Kita mesti nak balik dengan kemenangan, dengan senyuman. Dan kita ada Miki. Mana Miki? Siu lah, siu, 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 siu. Tak satu je aku nak. Syafiq, Syafiq, Syafiq bola alih. Kau cakap kau punya pagar ni dah, apa, tiang-tiang ni dah cat. Mana ada dah cat, kau tengok. Mana ada dah cat. Dah habis kuping-kuping ni. Ni cat apa benda ni? Pembohong lah, pembongak lah ni kan. Mana ada cat ni kalau kalau gahar kat tangan ni habis. Kan bercala, bocor. Dan malam ni memang agak malam ni agak ramai. Alhamdulillah. Hatu Dak. Eh Dak, kau kata nak masuk. Hai nampak. Malam ni alhamdulillah penyokong-penyokong Selangor agak boleh tahan lah kan. Dan kita harapkan ucapan-ucapan. Saya nak masuk je bang. Saya nak masuk je. Kalau TikTok boleh cakap ni ya. Cakap lah kat TikTok boleh ucap. Ya, fikir dulu. Dan kat bawah ramai tu. Tak tahu lah nampak ke tidak ni, takut gelap. Fokus kat bawah tu. Agak ramai, masih lagi beratur. Ni semua penyokong-penyokong Selangor di pintu-pintu away. Folder, folder. Ni 9-0. Alright. Kita tunggu aksi nanti. Adios, bye-bye. Satu sama, satu Selangor, satu Negeri Sembilan. Baru minit ketiga, Negeri Sembilan tak dan nak jerit lebih-lebih. Selangor dah Selangor dah draw kan, dah samakan kedudukan. Penat dah. Gila. Thank you.
Sebelah mana? Kita punya lah, Selangor. Bagi hitam. Separuh masa yang pertama satu sama kedudukan 1-9 satu Selangor. 9 gol oleh Safwan Barudin minit pertama. Lepas tu minit kedua, lebih kurang minit kedua lah. Seminit je lebih kurang. Penyokong-penyokong di 9 bergembira. Lepas tu Mukaid Ajmal lah jadi. Ajmal kan? Ajmal berjaya meng-equalize Ayat. Cakap sorang-sorang lah kan. Kan korang bukan nak bayar kat aku. Mukaid Ajmal berjaya menyamakan kedudukan. So kekal tamat separuh masa pertama. Kita harapkan ada gol-gol lagi daripada Selangor. Kita tak nak bolos lagi. Dah cukup lah asyik bolos je sekarang ni kan. Ada game bolos, ada game, ada bola. Kita harapkan tak nak bolos. Alright, second half. Ale, ale, ale.
adalah kemenangan. Kami di sini, kami bersatu hati menyokongmu dengan satu jiwa. Selangor, kebanggaan kita. Alright, dah tamat game. Alhamdulillah Selangor menang 3-1. Kita layak ke semi final. Lawannya siapa kita tak tahu, sama ada JDT ataupun Penang. Apapun kita bersyukur kemenangan malam ni, walaupun biasalah kena 1-0 dulu lepas tu comeback 3-1, 1 gol daripada Ajmal, 2 gol daripada Orozco kalau tak silap aku. Dan terima kasih, terima kasih. Ramai ni, ramai ni. Away section penuh malam ni. Alhamdulillah, terima kasih kepada fan-fan Selangor yang hadir. Dan apa lagi nak cakap, apa lagi nak cakap. Eh Miki, kau nak cakap apa Miki? Miki, Miki. Ah Miki, tengok Miki, tengok Miki. Macam ni. Ada muka dah. Ada, ada, ada nak cakap, siapa nak cakap? Cakap, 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 cakap. Sekarang anak kau tengok lagi. Bagi dua, bagi dua, bagi dua, bagi chat dua. Jangan dua. Ha, malu-malu dia orang ni, malu-malu kan. So apa-apa pun jangan lupa like, subscribe, share dan juga komen Sopri TV. Itu je lah, eh. Selamatnya Harimau Malaya, darah Malaysia, Selangor sampai mati. Adios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Oh, kita punya.